Pakcik, saya serahkan. Para-para piri, boleh? Boleh. Ya, cuba. Bang. Satu, cuba. Cuba. Satu, dua, tiga. Para-para-para. Macam dia suruh aku buat biar aku balik. Oh Malaysia. Oh Malaysia. Oh Malaysia. Oh Malaysia. Hoi. Hoi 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 hoi. Oh Malaysia. Oh Malaysia. Oh Malaysia. Oh Malaysia. Hoi. Hoi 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 hoi. Semua sekali. Okey, tepuk-tepuk ikan pating. Tepuk-tepuk